لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ربي يسر ولا تعسر ربي تمن بالخير رب اشرح صدري ويسر لي أمري وحل الأقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله يا عما يشركون والله الخالق الباري المصور له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ولا منجا من الله الا اليه اما بعد Sinap penonton sidang jemaah yang memuliakan Allah Subhanahu wa taala. Para pejuang-pejuang kebenaran muslimin dan muslimat hadirin dan hadirat. Mudah-mudahan itu semua tergolong dalam golongan hamba-hambanya yang benar-benar bersyukur. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah sumalhamdulillah ala kulli nimah. Bersyukur kita kepada Allah Azza wa Jalla dengan benar-benar yang hadir dari hati kita ini kesyukuran yang hadir dari hati ini di atas segala nikmat yang Allah kurniakan kepada kita hari ini dengan kita meletakkan sebenar-benar nikmat pada tempatnya. Yang ini apa? Meletakkan nikmat yang besar pada tempat yang besar. Nikmat yang kecil pada tempat yang kecil. Apa nikmat yang besar? Itu adalah iman, amal, ketaatan. Nikmat akhirat, tuan-tuan. Apakah nikmat yang kecil? Itu nikmat dunia dan seisinya. Allah berfirman dalam surah Nisa ayat 77. Kul dunya qalil. Katakanlah mata' Yang berkaitan dengan dunia mataun dunia apa saja berkaitan dengan dunia kebendaan yang kita nampak depan mata ni walaupun saiznya besar tuan-tuan katakanlah Allah kata kul mataun dunia qalil walaupun harganya banyak tuan-tuan katakanlah kul mataun dunia qalil tetap kecil walal akhiratu khairul liman yattaqa sedangkan akhirat itulah yang kekal abadi jadi nikmat yang kecil kita kecilkan nikmat yang besar kita besarkan Nikmat dunia jangan dibesarkan. Itu akan jadi zalim. Sebab lawan kepada syukur, kufur. Kufur ni adalah zalim. Zalim. Zalim adalah tidak meletakkan sesuatu pada tempatnya. Jadi, kita letakkan nikmat yang kecil pada yang kecil. Nikmat yang besar pada yang besar. Jadi, kita membesarkan nikmat yang besar. Kita mengecilkan nikmat yang kecil. Yang jadi masalahnya adalah kita mengecilkan nikmat yang besar. Kita membesarkan nikmat yang kecil. Contoh, kita rasa seronok sangat dapat duit. Tapi tak seronok dapat pahala. Sebagai contoh dapat pahala mana? Malam ni contoh. Patutnya seronok terkejar-kejar. Beri-ariah kita. Menunggu-nunggu kita. Tertunggu-tunggu. Kita macam orang nak dapat duit. Tunggu-tunggu bila lah bonus nak masuk. Bila lah duit nak masuk. Ha, jadi kita hari ni kita terus tunggu-tunggulah pahala. Jadi insyaAllah pada malam ni kita duduk dalam majlis ilmu. Kita perbetulkan niat kita. Niat. Betul niat kita insyaAllah dapat. Husnul Zon, sangka baik dengan Allah Ta'ala. Jadi kita duduk dalam majlis ilmu, walaupun secara talian atau talian secara maya, tapi kita niatkan nak untuk ilmu. Ini satu anugerah Allah SWT. Seronok kita dengar apa saja perkaitan, perkataan atau perkaitan-perkaitan tentang pahala. Kita seronok. Jadi kita membesarkan nikmat yang besar. Seronok nampak ini hari sebab apa? Boleh datang majlis ilmu, seronok lah. Seronok dapat ini hari sebab apa? Boleh solat. Tapi pelik kita rasa macam biasa je kan. Kita buat biasa, buat selamba kan kadang tu. Ah, ha, hmm, Ustaz Farid lagi. siap pun sebut lagi tu kadang tu. Scroll next. Ah, ha, dia anggap macam tu lah. Hmm, ceramah lagi. Dia tidak melihat kesan daripada amalan itu apa fadilat dia. Ah, ha, tak adalah orang cakap, hmm, duit lagi. Tak ada kan? Malah orang kata-kata, lagi-lagi nak duit. Ha. Asal duit je nak lagi, nak lagi. Ini hmm, ceramah lagi. Lagi tu diguna juga. Tapi lagi tu last. Kalau duit, mana duit lagi? Nak lagi? Dia nak lagi. Jadi mudah-mudahan yang menonton malam ni semuanya lah. Saya doakan semuanya insya Allah tidaklah rasa jemu dan bosan dengan pahala. Ya ni terang-terang kita berada dalam bi'ah ilmu, suasana amal itu dijanjikan pahala asal niat kita lah. Niat kita tak betul, tak dapat lah. Tak mudah tak nak buat pahala. Mudah sebenarnya tuan-tuan. Niat dia. Tapi dia jadi payah sebab apa? kita ambil mudah. Ha, jadilah sepatutnya kita kena serius lah. Kita kena bersusah-susah balik. Ha, bila kita ambil mudah untuk satu perkara, kita akan buat benda tu walaupun sepatutnya berharga tapi kita buat biasa-biasa. Habis -biasa. lah, rugilah kita. Jadi saya dah jemah mulia kawan ta'ala. Alhamdulillah. Terima kasih yang dah bersiaran pada malam ni. Terima kasih. Terima kasih. Syukur Alhamdulillah. Dah bantu sahabat-sahabat kita yang lain. Sebar-sebarkan. Ha, Ta'awanu ala birri wa taqwa la ta'awanu ala ismi wal udwan. Kita sebarkan. Yalah nak dengar tak dengar tu belakang kira. Saya seru, saya sarankan kepada siapa yang niat nak sebarkan. Ikhlaskan hati untuk menyebarkan. Supaya Allah beri peluang. Untuk mereka dengar perbahasan tentang kebenaran ini. Subhanallah. Seperti mana anda yang telah dipilih oleh Allah. Untuk mendengar kalam-kalam perbahasan daripada perbincangan hakikat kehidupan kita lisanul haq sehingga malam ini perbahasan dan saya yakin dan saya percaya dengan apa yang Allah kurniakan dengan kuasa Allah melalui perbahasan-perbahasan yang berpandukan Al-Quran dan Sunnah berpandukan kepada baginda Nabi SAW pasti akan memberi kesan yang mendalam dalam hidup anda semua saya yakin sebab saya juga melalui perbahasan apa yang saya sampaikan ini perubahan demi perubahan berlaku subhanallah tak perlu cakaplah tinggal lagi anda kena lalui dan anda kena rasai hanya yang merasai saja yang mampu menghayati dan menghargai itu saja khair jadi saudara jemaah mulakan Allah Subhanahu taala mari kita sama-sama mulakan perbahasan kita pada malam ni insyaallah malam ni kita masih dalam murajaah lagi cuma malam ni saya nak fokus dalam satu tajuk sebab terlintah tadi saya nak menumpukan kepada perbahasan tentang talbisul haqq bil batil campur aduk hak dan batil terutama dalam kalam memang kita dah sentuhkan sebelum ni cuma malam ni saya nak kaitkan tentang sentuh satu larangan yang jelas dalam Quran sebenarnya wala talbisul haqq bil batil jangan campur aduk hak dan batil ini mandatory tuan-tuan dan ini saya nak kaitkan tentang penyakit umat terdahulu ada zaman sekarang dan ini kesan daripada berlakunya campur aduk ini. Penyakit umat terdahulu, kita bawa zaman sekarang apabila berlakunya campur aduk ini. Ini berlaku tuan-tuan. Dalam hadis akhir zaman, ada hadis ini dan saya nak kaitkan. Baik, mari kita fokus perbincangan kita pada malam ni insyaAllah. Kurang lebih satu jam perbahasan kita. Fokus, niatkan. Dan mari kita sama-sama mohon pada Allah Ta'ala keberkatannya. Mudah-mudahan Allah beri kita kefahaman. Allah kurniakan makrifatnya, basurahnya, pimpin kita dengan cahayanya insyaAllah dan kita sama-sama baca Umul kitab al-fatihah a'udzubillahi minasyaitanirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين اللهم صل على محمد وعلى ال محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. Bismillahirrahmanirrahim Allahu waliyati bil hasanati illallah. Bismillahirrahmanirrahim Allahu la hawla wa wala quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah, saya jemaah muliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, pada malam ni saya nak sentuh tentang jangan campur adukkan hak dan batil di dalam kata-kata. Manangkan kita masih membincangkan lisanul hak kata-kata. Saya nak mengkhususkan perbahasan bagaimana campur aduk berlaku daripada kata-kata. Saya nak perincikan kepada ayat surah Al-Baqarah 42. Boleh? Ah terima kasih kepada kepada tuan admin Surah Najat, tuan Acu kita. Ayat peace satu surah surah Al-Baqarah ayat 42. sebelum itu ah ni saya ada baca komen sikit ni. Saya rasa sedih sangat bila tahu kebenaran ya. bila tahu kebenaran, saya rasa sedih sangat. Hmm, saya baca ni. Hmm, mana? Tadi ah atas atas lagi sikit sikit, sikit lagi lagi lagi. Allah masya Lagi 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 lagi. Atuh. Ha, saya rasa sedih sangat bila tahu kebenaran yang nak semua orang rasa juga apa yang rasa insya-Allah Allah pun mudahkan amin. Khair. Jadi sedih sangat tu dia bawa agama ni tidak boleh dengan perasaan. Memang kita kita empati. Nabi sedih kerana uh, penglibatan. Nabi nak ramai. Memang kesedihan. Tapi bukanlah kesedihan itu menjadi Uh, kita punya keutamaan letak depan sedih la la, takhaf, la tugas kita menyampaikan sebab tu saya seru kepada saya nampak tadi ada komen ejen 007 ha ni bukan ejen 007 eh kita tak mau kait dengan just bond tak ada kena mengena dengan 007 Walaupun tujuh itu kita boleh takrifkan dengan Al-Fatihah tujuh ayat fatihah eh? tujuh petang langit tujuh petang bumi tapi 007 tu lebih familiar kepada Jazmon. Kita ambil ejen apa? ejen 099 pun boleh. Ha, kaitkan dengan Asma Usnah boleh. Ha, ejen kebenaran. Tapi lebih baik saya upgrade semua jadi pejuang kebenaran teruslah. Tak payah ejen-ejen lah. lambatlah, Jadi pejuang teruslah. Tak layak ke jadi pejuang ni? Memang kita kena berjuang pun. Layak tak layak tolak tepi lah. Kita kena berjuang. Berjuang melegakkan kebenaran sama ada sekala besar-besaran atau sekala yang paling minimum diri. Itu pejuang, Saya berjuang menegakkan kebenaran. Ia ini apa kebenaran? Ha, ini. Kebenaran itu adalah menegakkan hukum Allah. Menegakkan segala tuntutan syariat. Menegakkan apa yang disuruh oleh bagi Nabi SAW. Dalam konteks begitu. Tapi dalam kehidupan, kita nak menegakkan kebenaran. Kita nak menundukkan perasaan. Kita nak mengawal keadaan. Kita nak kontrol keadaan itu, tuan, tuan. Kita nak tundukkan perasaan itu. Kita nak pertahankan kebenaran. Ciri kebenaran kita dah bincang panjang lebar ciri kebenaran. Yang ini kebenaran itu berpaksikan kepada Al-Quran dan As-Sunnah. Al itu jelas. Dalil qat'i, dalil nakli. Kita nak pertahankan Al-Quran. Hidup ikut Al-Quran. Bukan Al-Quran ikut kita. Ha, time kita nak, kita ambil, tak nak pakai, kita tinggal. Tak boleh. Kita yang kena ikut Al-Quran. Orang yang ikut Al-Quran, pasti keimanan dia. Sebab Al-Quran termasuk dalam rukun iman. Sudah so, pasti sumber yang pertama, itu adalah nakli Al-Quran. Siapakah yang membawa Al-Quran dengan begitu jelas, itulah bagi Nabi SAW. Maka, cara untuk melihat Al-Quran itu diterjemahkan ikut Nabi. Maka perbahasannya hadis. Yang disandarkan dengan kata-kata dan disandarkan dengan perbuatan Nabi SAW. Okey. Baik. Jadi Nabi SAW adalah khulukul Quran. Jadi bila khulukul Quran, akhlak Al-Quran, kita perbahaskan bersandarkan apa ni? Akhlak Nabi lah. Apa dia? Sof, sidik, amanah, fatonah, tablik. Kalau tidak ikut soft, maka keluar pada soft. Anda tak termasuk dalam jemaah. Sebab tu ceritalah agama macam atas, bawah, pusing, kiri, kanan, bagilah dalil macam mana. Ikut soft tidak? Tidak. Kalau tak, tak, bercakap, tak ada, bercakap atas dasar apa? Sebab tu kita kena jelas perbahasan kita ini, apa mekanisme kita, apa kaedah kita. Dan anda yang dah mengikuti pengajian, sepanjang-panjang pengajian ini, anda telah ada kaedah perbahasan kehidupan. Tak boleh lagi cakap saya, saya baca situ, saya baca sini. Anda bacalah sebanyak ilmu mana yang anda nak baca. Tapi bila anda dah ada kaedah perbahasan kehidupan, kawa'id dia panggil, ataupun makosid dia panggil. Ilmu ni bukan senang nak kaji, tuan. bukan senang nak dapat. Anda boleh dapat ilmu, tapi kaedah menyampaikan ilmu boleh tentu boleh dapat. Bila salah kaedah penyampaian, ilmu yang sepatutnya benar boleh jadi batil. Yang memang contoh al-Quran. Al-Quran itu benar. Tapi bila kaedah penyampaian al-Quran itu tidak jelas, tidak tepat, tidak mengikut mufasirin, tidak mengikut ulama muktabar, tidak mengikut kaedah-kaedah penterjemahan al-Quran, maka al-Quran itu boleh diseleweng. Anda bayangkan al-Quran tau. Al-Quran pun boleh diseleweng. Ini kan kehidupan kita. Ini pula kehidupan kita yang kita boleh tolak tepi je lah Quran. Kalau anda salah bawa kehidupan, tidak terjemahkan dengan kaedahnya, maka anda pastikah kehidupan anda duduk di landasan yang benar? Tidak, tuan-tuan. Maka berlakulah talbis. Berlakulah talbis, campur aduk. Ah, Di sinilah berlakunya talbis. Sebab tak ada kaedah, tak ada acuan, tak ada bekas yang menyusun. Jadi campur aduklah lah. Yang ambil masuk, yang buruk masuk, yang baik masuk. Yang buruk masuk, yang baik masuk. Jadi, bagaimana anda nak membezakan kalau dah campur aduk? Kalau dah bercampur garam dengan gula, macam mana nak bezakan? Bagi tahu saya. Macam mana nak bezakan garam dan gula? Bagaimana nak membezakan kaca dan permata kalau dah campur aduk? Bagaimana nak membezakan tuan-tuan? Kalau dah bercampur aduk... Dah tak ada beza ke dah? Sebab tu hancur lebur. Sebab tu ada kehidupan yang terpaksa melalui fasa kehancuran. Sebab tu kita terpaksa berhadapi fasa-fasa kekecewaan. Sebab tu kita kena hadapi fasa-fasa... Ha, Perkara-perkaranya menyakitkan. Sebab apa? Sebab campur aduk. Bila dah bercampur aduk... Awal-awal Allah kata wala talbisul haqq bil batil. Jangan kamu campur aduk prinsip yang pertama dan selama-lamanya adalah jangan campur aduk. Sekarang hidup kita campur aduk. Sebab apa boleh campur aduk? Kerana tak ada kaedah. Tak ada kaedah. Kita pula sadin duduk ingat bajet-bajet bagus walaupun tak ada bajet. Bajet macam tahu kehidupan ni. Bila kita tanya struktur kehidupan. Tak boleh jawab. Hidup bermula dengan apa tuan-tuan? Bukan kita suka menyoal. Kita tak naklah suka menyoal. Sebab pengajian ni bukan menyoal tuan-tuan. Sebab soalan Allah Ta'ala dah banyak dah sebenarnya menyoal. Jadi kita tak payahlah soal-soal. Tapi kadang-kadang kita kena tanya juga orang-orang yang Bercerita kehidupan ni ataupun yang bercakap ataupun membawa kehidupan ni seakan-akan macam penuh pengalaman. Bila tanya, apa kaedah dibangunkan kehidupan? Oh, Al-Quran dan Al-Sunnah. Ya, Al-Quran dan Al-Sunnah. Apa kaedah dia? Anda memang Nabi macam cakap Al-Quran dan Al-Sunnah. Tapi adakah terus-terus pegang macam tu? Mana boleh terus-terus pegang kalau tak ada kaedah tuan-tuan? Sebab tu Al-Quran kalau tak ada kaedah kaedah penterjemahan, maka Al-Quran boleh disalah tafsirkan. Sebab tu Al-Quran kena ada kaedah. Sama dengan hadis. Ada yang mengaji ulum hadis. Mesti ada pengajian tentang uh, pecahan ilmu hadis. Yang pakar berhadis, pecahan ilmu hadis lah. Yang pakar Al-Quran, pecahan ilmu Al-Quran. Yang pakar kehidupan. Pecahan mana? Berpecah belah lah Ustaz. Nampak? Al-Quran cabang ilmu utama. Hadis cabang ilmu utama. Dua ini kor kepada bahan utama nak bina kehidupan. Tapi kehidupan ni mesti kena ada struktur dia. Ini saya nak jelaskan. Kadang-kadang dah ada ilmu, dah ada, dah dua-dua ni Al-Quran ada. Tapi bila mari kehidupan, anda tak ada kaedah. Hancur. Campur aduk kejap Al-Quran, campur aduk kejap hadis, campur aduk kejap kata-kata barat, campur aduk kejap kata-kata semangat campur aduk kejap kata-kata pendapat orang, campur aduk kejap kata-kata pengalaman, mana satu anda nak ikut? Ni prinsip pertama. Dalam kehidupan ni ibarat bekas, anda nak masukkan apa dalam tu? Ni Al-Quran, ni 30 juzu petik macam ni Pak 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 keluar ayat, cakap ayat apa? Iblis pun buat benda yang sama. Hadis, oh tak usah cerita buat hadis lah. Memang katam tu kan. Kutub sitah tu. Ha, ni. Tapi mari kehidupan. Pening. Jangan main-main. Sebab tu saya letakkan ada satu kenyataan semalam. Saya tulis apa? Orang ada ilmu. Tapi suka menyalah. Eh hey, Ustaz. Kenapa orang ada ilmu suka menyalah? Saya cakap ada dalil. Nah, saya cakap ikut Nas. Apa dia? Iblis. Bukankah Iblis ni seorang yang berilmu? Tentu yang ingat Iblis ni cak ayam ke? setakat ilmu belum ilmu belum penuh di dada tak usah berbahas dengan iblis lah. Ha, setakat ilmu baru-baru nak mengaji dengan kuliah online tak payahlah nak tak apa saya nak jumpa iblis saya nak syarah dengan dia tak payahlah tak payahlah dia bukan ada ilmunya zuhir lagi ilmunya yang yang, yang lebih Allah bagi yang gaib, yang tak nampak pun dia, dia bagi Allah bagi nampak menyalah dah tu tak boleh berilmu lah. Kalau orang tak berilmu, dia jadi jahil. Kalau jahil, tuan-tuan. Kalau jahil, bermakna? Orang yang jahil apa? Allah SWT. Orang yang jahil, orang suka berbalah. Ha, itu pula. Dah jahil, dia suka berbalah pula. Jahil suka berbalah. Habis tu nak jadi orang yang mana? Ha, nak jadi orang yang mana pula kan? Ha, okay. dah. Orang yang jahil, yang berbalah. Kalau tak ada ilmu, dia akan berbalah. Kalau ada ilmu, dia mula menyala. Hai. Pening ni Ustaz. Mana satu? Ha, ni, ni, ni nak bagi tahu. Saya nak bawa perbahasan malam ni tuan-tuan. Dengar baik-baik. Saya tahu yang dalam ni orang berilmu. Ceramah tuan-tuan dalam online ni bukan main bukan kaleng-kaleng punya penceramah. Boleh pilih lah penceramah ni. Di hujung jari lah ni. Ha, tapi sayang lah kalau sekiranya ada ilmu tetapi makin nampak salah. Kalau tak ada ilmu, suka berbalah. Orang berbalah, sah-sah tak ada ilmu. Habis tak? Kalau suka menyalah, eh ada ilmu lah. Sebab tu boleh nampak salah. Takkan tiba-tiba nak salahkan kalau tak ada ilmu kan? Tetapi, kita nak jadi orang yang ada Allah. Orang yang ada Allah, pasti dia berilmu, pasti dia bukan orang jahil. Dia dapat dua-dua dia pukul kata. Pukul habis. Dan pasti dia tidak akan berbalah, pasti dia tidak akan menyalah. Sebab tu ulama-ulama dulu tak berbalah. Sebab mereka ada Allah. Kita ni... Mungkin ada ilmu... Tapi tak ada Allah... Ingat tuan-tuan... Dengan ilmu boleh dapat juga ke? Belum tentu tuan-tuan... Belum tentu Allah pilih kita... Allah dah tunjukkan... Perjalanan orang berilmu... Akhirnya ke mana pergi dia... Bersisa... Saya ulang lagi sekali... Bersisa... Bersisa... Lekat kat fikiran kita ni... Iblis... Berilmu... Jangan... Tapi makna kata... Kita nak perhalusi ni air zaman ni. Kat mana fitnah? Fitnah tu kat dekat. Bila kata talbis ni akan jadi fitnah. Talbis. Keliru. Talbisul haqqabil batil. Talbis ni maknanya kekeliruan akan berlaku. Kat mana berlaku? Fitnah mahya wal mamat. Nabi dah tekankan dah. Dekat mana akan berlaku kekalutan. Dekat mana akan berlaku pencampuran ini. Dekat mana dekat dalam kehidupan. Dekat dalam kehidupan ni lah masing-masing tunjuk taring, tunjuk belang masing-masing. Minta maaf cakap. Dekat dalam kehidupan ni lah masing-masing akan tunjuk who am I? Siapa aku? Sebab dalam kehidupan lah Kalau dalam ilmu tak nampak lagi. Awak menuntut ilmu, nampak lagi tak? Belum. Tunggulah dia hidup nanti. Awak balik Azhar contoh. Balik Azhar mengaji kan? Mengaji. Kan? Mengaji nampak dah kehidupan dia? Belum lagi. Bila start dia kahwin, start dia ada anak, start dia pengikut, start ada gini, mula ada empire, mula ha, nampaklah kehidupan dia pula. Sama macam kita malam ni. Dengar kuliah Ustaz Farid, dengarlah mengaji, semua tu usuk tu depan tu mengaji kan. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Oi, <tuh>. tapi mari kehidupan sebenar. Hai. Ni mengaji tak mengaji, nampak? Hati-hati. Fitnah campur aduk garis bawah kat sini tuan-tuan. Fitnah campur aduk berlaku dekat dalam kehidupan. Baik. Maka kata kunci malam ni, jangan campur aduk kehidupan. Nampak tak? Nampak kita rungkai kan tak? Nampak tak perbahasan kita? Al-Quran tak boleh campur aduk. Al-Quran, Al-Quran, hadis-hadis. Habis tak hadis Hassan, Hassidah, hadis Do'im, maudu itu nanti boleh dipisahkan dengan pengajian hadis, ulum hadis mesti ada. Al-Quran mesti dalam kehidupan ni tak boleh beza ni. Jangan main-main tuan. Kadang-kadang dah guna hadis sahih dah. Guna dah hadis sahih Bukhari dah. Hadis sahih saya saya Muslim contoh. Hadis 40 arba'in. In a'malu biniat. Dia guna hadis tu untuk niat dia, setiap guna dengan niat ustaz. Saya bercerai niat kerana Allah. Ha, nak jawab apa tuan? Saya bercerai niat kerana Allah, Ustaz. Ni, rambut blon ke, skirt ke, ataupun bertutup rapi lu. Saya bercerai kerana Allah. Tapi kau ajar dengan suami. Contoh. Macam mana anda nak pastikan? Dan memang pula suami tu memang tak boleh pakai. Memang suami memang tak boleh pakai. Meh. Tapi dia buat satu conference. Uh, dia dia buatkan satu Dia panggil apa? Provokasi Dia wujudkan satu penentangan uh, Tentang keadaan itu Lalu dia katakan Saya buat kerana Allah Saya nak lari daripada Saya tak mahu hati saya terganggu ni semua dosa Tapi pada masa sama bergaduh dengan suami Pada masa sama thinking suami Pada masa sama tinggalkan suami Pada masa sama kutuk Tapi cakap kerana Allah Anda nak cakap apa? nak berhadapan dengan orang macam ni. Contoh. Ha. Di sini saya melihat. Dalam kehidupan itu hadis dah soheh dah. Tapi dia guna hadis tu untuk kepentingan peribadi. Nampak? Al-Quran dah benar dah. Apa Al-Quran dah benar? Contoh saya bawa surah Al-Qasas ayat 77. وَبَتَغِي فِي مَا أَتَقَى اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةِ وَلَا تَنْسَى نَسِي مِنَ الدُّنْيَا Ayat ni terang-terang kata Kejarlah kamu akan ganjaran negeri akhirat Jangan lupakan dunia Potong ambil ayat tu Ni syarah betul lah Tapi kepentingan peribadi Syarah betul dah tuan-tuan Dia dengar oh maknanya Kita tidak boleh kita tidak boleh ikut kita tidak boleh ikutkan a uh, nafsu. Okey betul lah tu. Kita uh, dia ikut syarah dia. Lain sekali dunia pun dunia juga Ustaz uh, dunia pun kena ambil juga. Kalau tak ada dunia ni macam nak pergi akhirat. Uh, dunia pun penting juga. Saya cakap bila masa pula dunia ni penting? Bila masa dunia ni boleh jadi penting? Iyalah dunia kau tak ada dunia tak ada akhirat. Adakah semua dunia akan jadi akhirat? Kalau saya tanya balik, adakah semua dunia akan jadi akhirat? Kalau tak ada, tak ada cerita pasal neraka. Bermaksud, tak semua dunia akan jadi akhirat. Jadi tak bolehlah buat satu kenyataan, dunia berpenting. Nampak tuan-tuan? Dia benda ni, tu nama fitnah. Fitnah ni dia kena buat kaji eksperimental gadget sikit. Sebab tu Allah kata, Ya Tafakkarun, Ya tafakarun Ya Tafakkarun. Fikir, fikir, fikir. Tapi kadang-kadang kita tak sempat fikir tuan-tuan. Nak tahu tak kita ni tak guna akal? Eh saya guna akal ustaz. Mana guna akal? Kalau guna akal mesti berfikir tentang kebenaran. Sebab akal digunakan untuk membezakan hak dan batil. Contoh. Sebut kaya ingat apa? Ingat harta atau ingat pahala? Ha, di situ pun tak terfikir kan? Kita. Bila sebut saja orang kaya Sepuluh orang terkaya... Pernah anda fikir tak... Maksud sepuluh orang terkaya tu apa maksudnya? Oh, Yelah Ustaz... Orang terkaya maksudnya ada harta banyak... Nampak? Punya tak fikir guna akal ni? Kalau saya fikir sepuluh orang terkaya... Saya fikir balik... Kenapa sepuluh orang terkaya... Ada sepuluh orang... Memiliki sifat yang sama... Memanggil panggilan yang sama... Ada pula terkaya pula tu? Saya fikir renung punya renung... Oh tak sengaja kaya. Nampak? Kita pun tak terfikir. Terkaya. Tak sengaja kaya. Kalau sengaja kaya, siapa sini betul-betul nak jadi kaya? Pergi. Saya betul-betul nak jadi jutawan. Berapa ramai yang kata, kalau katalah nisbahkan kaya tu dengan harta, berapa ramai yang sungguh-sungguh nak harta, tak dapat harta. Berapa ramai? Berapa ramai yang berusaha sungguh-sungguh, saya nak harta, saya nak harta, saya nak harta. Pergilah. Saya nak tengok. Sebab tu tak sengaja dapat pun. Jadi tak usah sembang lah nak ngajar orang. Eh, saya nak ajar orang macam mana how to create a uh, one million lah. <laughs> saya nak ajar. Dia pun tak tahu bila dapat. Ha, bahasa mudah ni bahasa, bahasa, ni bahasa batil lah. mujur mujo dia dapat. Itu ha, tu bahasa batil lah. Ha, dapat tak sengaja je. Kalau betul dapat dengan betul dia, saya rasa kalau ada lima company, lima-lima, hat-trick, lima juta first semua ni buat all jangan ingat dia boleh buat satu company tu hat trick company kedua dia boleh buat company ketiga sebab itu produk tukar-tukar jangan ingat jangan ingat dia boleh hat trick dengan one product dia kena try and error try and error try and error tak tahu mana satu produk yang meletup dia panggil tiba-tiba tup tup meletup lepas tu dia mengaku pula produk laris sedangkan Allah lariskan kalau produk produk tu laris, kalau sebab produk tu laris, kenapa dia tak laris sampai dulu? Anda ingat company tu tu naik? Tugu-tugu meletup cerita tanya dia dulu, bila dia start naik? Kenapa simpan kebenaran? Kenapa tutup kebenaran Allah kata? Wataktu mul haqq wa antum kamu sembunyikan kebenaran. Eh orang Islam, eh orang beriman. Kenapa kamu ni sembunyikan kebenaran? Siapa yang bagi naik bisnes kamu? Siapa yang bagi jatuh bisnes kamu? Siapa yang datangkan orang datang dalam perniagaan kamu? Siapa Allah tanya? Kenapa kamu sembunyikan kebenaran? Oh, uh, bajet Islam lah Ustaz. Saya tak nak nampak sangat Islam. Ha, nampak sangat. Habis tu nak bajet kapi. Ha? Dah kita ni orang Islam. Kena bajet Islam lah. Memang Allah bagi bajet itu untuk jadi orang Islam. Bukan suruh bajet jadi orang kapi. Tentu-tentu orang kafir itu tentu-tentu tak nampak Allah. Kita ni bin bin binti dah. Ha, ini contoh saya nak cerita. Kenapa teori-teori ini bercampur aduk? Ini nak bagi tu. Tak terfikir akal ni. Nampak sangat kita tak terfikir. Ha, ada orang uh, itu hari tulis saya, uh, saya potong satu video tuan-tuan. Centang -tuan, jangan jadi isi yang tersayang. Orang pun marah. Mana boleh Tapi dia delete balik so, saya sempat baca komen tu Tapi dia delete Atau tahu tentu ada tulis apa komen tu Eh ustaz ni Bongok betul ha? lah <laughs> geram, geram Geram Bongok betul lah ha, ustaz ni Kata dia Aduh ke tak boleh jadi situ sayang. Nampak Tak guna akal nampak Memanglah saya cakap Janganlah jadi isi yang tak sengaja sayang Sayanglah sungguh-sungguh Terter ni apa Terter -ter ni Anda dapat dengan tak sengaja terkaya. Walaupun orang kata terkaya ni ustaz, nak bagi tahu. Ah, ha, nak paling kaya. Iyalah, mana ada orang boleh mengaku paling kaya? Boleh ke mengaku dia ni paling kaya? Ada orang kaya lagi? Tak boleh lah sekali ter je lah. Terkaya, termiskin, terjatuh, terduduk, tertiarap, tertungging. Padam ke? Dah semua ter, patutnya bila dah ter naik, beringatlah Eh, Allahu Akbar. Ah, orang TV Encik, macam mana bisnes boleh berkembang ni? Eh? Ha, ah, misalnya benda ni terjadi sebenarnya. <laughs> saya pun tak terfikir terjadinya bisnes saya ni tiba-tiba terviral. Jawablah lah. Eh, itu ketar-ketar, takut-takut -ketar, -takut nak jawab. Apa masalah? Allah yang bayar semua, apa masalah? Masalah kita ni tu campur aduk. Tu yang masalah. Jawab. Macam mana boleh jadi pasangan couple, hot-loving couple ni? Sebenarnya saya terkahwin saja. Ayuh, awak cakap terkahwin. Betullah, saya pun tak expect akan kahwin dengan dia. Dalam perjalanan, pertemuan dengan wanita-wanita ni... ...saya rasa, saya tak expect saya jumpa dia. Ataupun dengan lelaki-lelaki yang ada ni... ...saya tak expect jumpa lelaki yang bergelas suami saya sekarang ni. Ter je. Sebab tu ter. Bila ter, ingat tak sengaja... Semua dalam kudrah, tiada daya. Itu menunjukkan kita tak terfikir kan. Bila saya saya lontarkan perbahasan ini, bahawa dia mula-mula akan -mula penentangan. Bila kebenaran nak diletakkan di hadapan, dia akan bertentang. Lah. Sebab dah terbiasa. Dah, dah terbiasa, dah jadi kebiasaan. Kalam-kalam batil menjadi keutamaan. Anda nak jadi yang terbaik, Anak yang terhebat. Anak jadi nombor satu. Anak jadi orang yang sentiasa dilihat. Ah, mula ter, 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 ter. Ah, kan? Bila termarah, terbenci, terjatuh, ah, mula confused. Nampak? Maksudnya, fikiran kita ni tidak digunakan untuk merungkai persoalan-persoalan kehidupan ini. Tuan -tuan. Hmm. Sekarang ni takut nak guna ter sebab ter ni tak sengaja. Bila kata ter ni maksudnya jadilah yang guna sungguh-sungguh, kaya sungguh-sungguh. Ha, nah, kaya sungguh-sungguh. Ha, ha, Bila kata semua kita makam ter ni memang kita di luar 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 sangkaan kita. Rezeki yang tak disangka-sangka. Ha? Nak jadi yang terbaik, terhebat. Ha, ya, itu perkataan-perkataan batil. Apa kata batil tu? Kalau dalam bahasa Melayu, tak jadi masalah. Tapi kita sedang bincang mauduknya, tajuknya adalah perbahasan hak. Kebenaran. Bila sebut kebenaran dan Allah kata, Jangan campur aduk kehidupanmu dengan yang hak dan yang ba batil. Khair. Apa yang dimasukkan campur aduk hak dan batil? kalam-kalam kita jangan dicampur adukkan dengan kuasa Allah dan kuasa makhluk bercampur. Itu yang pertama, garis bawah. Jangan campur aduk kuasa makhluk, kuasa Allah. Campur aduk. Malah lebih bahaya makhluk ambil kuasa Allah. Itu yang pertama. Itu hak yang pertama. Sebab asas utama kehidupan manusia tiada kuasa ilah yang dimasukkan itu adalah tiada kuasa. Bila kata kita nafikan ilah, mana kita nafikan kuasa. Nafikan kuasa maksudnya nafikan kuasa ada pada benda. Bukan nafikan benda. Ingat, bukan nafikan benda tapi nafikan kuasa pada benda. Jadi bila sebut jadi terkaya sepatutnya kat situ dah jelas dah. Tapi sebab tak bahas dalam perbahasan kebenaran, kita nampak terkaya tunggu nampak manusia. Betul tidak? Kaca padu tu. Patutnya kita renung. Sebab apa tak bincangkan? Sebab kita tak mulakan dengan baca nama Allah. Dan kebenaran itu bermula dengan Allah. Surah Al-Kahfi ayat 29. Wa min rabbikum. Tengok, saya Mesti ada nas dia. Tak ada main-main ni -main cakap tuan-tuan. Allah kata kebenaran dari aku. Bila kebenaran dari aku, baca apa yang berlaku dengan Allah. Baik, sekarang ni terkaya. Nak baca dengan apa? Nak baca dengan Abang Lehman atau nak baca dengan Allah? Bila sebut baca dengan Allah, ada kan ada nama kaya kat situ? Jadi kaya ni diberikan tanpa sengaja pada si Lehmann diberikan tanpa sengaja pada سليمان si tuan-tuan abang leman tanpa sengaja dapat kaya lalu dapatlah title terkaya Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi dapatlah title terkaya tadi sepatutnya سليمان si ini sedarlah dia tentang makna kaya yang duduk pada dia itu yang mendapat title ter tadi sepatutnya dia merenung... Bahawa dia tidak bolehlah mengiyakan terkaya itu dengan sepenuhnya. Ya betul saya yang terkaya sekarang ni. Dengan aset yang ada sekarang ni melayakkan Jadi uh, mengikut aset dan kita pun ya... Muka-muka selamba. Ya. Uh, bukan senang nak jadi orang terkaya ni sebenarnya. Hmm, dengan berkat usaha dengan juri kita kena fokus. Ya mula cerita start style alim tambah jekalah alalah koprak pun keluar uh, the first is uh, we have to have a right vision in the way to set up our dia mula hey, hey, bahasa uh, bahasa Jawa pun keluar uh, ah yeah. uh, ya ayah ayah uh, macam tulah kan no, Mula lah, dia tak nak menafikan perkataan tadi tu terkait azami fa'li rabbik kaya siapa Allah saya tak sengaja je sebenarnya kaya tu saya tak sengaja dapat Allah bila itu campur aduk tuan-tuan kaya dah dicampurkan dengan kita melihat bahawa kita yang berusaha untuk kaya dan dapat sedangkan nama situ dah Allah bagi tu terkaya tak sengaja kaya tak sengaja kaya tak sengaja kaya sama dengan tersayang. Uh, macam mana boleh jadi isteri yang tersayang sehingga kan suami tak cari lain. Uh, pertama kita kena kita kena pandai tekel hati suami. Suami ni dia nakkan belayan sebenarnya. Suami ni eh dia pula jadi pakar. Ah uh, perempuan-perempuan sekarang kan bukan, -bukan pandai je sebab itu pintu-pintu uh, untuk suami curang tu banyak. Bila kita sebagai isteri tidak Memberikan layanan yang terbaik. <tik> Kita kena ada list of uh, semua. Seribu uh, satu tip kena ada. Baru kena TV je Isi yang tersayang. Dah tak nampak lain dah. Dah nampak dia punya usaha. Sedangkan nama tu dah tak layak dia pakai. Tersayang. Sebab itu tak fikir. Sekarang Allah pusing balik sekarang jadi terbenci sekarang, tercerai sekarang. Bawa terduduk. Tak sangka lah dia ceraikan saya. Dah. Dah kamu pun tak sangka bila ditanya nak jadi tersayang, turun nampak dah melayang habis. Ini nama jangan campur aduk. Jangan campur aduk kuasa Allah dengan kamu yang tak ada kuasa. Jangan campur aduk. Ini prinsip tuan-tuan jelas. Dan kata-kata memainkan peranan penting untuk menunjukkan anda ni faham atau tidak. Nah, bila interview sikit terasa sayang, ah, mulalah. Masak sedap lah kita-kita ni, kita ni, kita dah berapa tahun dah. Kak jemah dengan Abang Leman, kita 30 tahun. Yalah 30 tahun ni ranjau duri macam-macam lah kita hadapi. Yang penting Abang Leman kamu tak pandang orang lain. Sebab, iyalah kita ni ada ha, mula dah cakap. Mana Allah? Ya, sambil-sambil tu kita kena minta pada Allah lah. Eh, ada juga lah. Tapi sambil-sambil. Cina mula. mahmulkan Allah SWT, macam mana? Ini dah campur aduk. Ini campur aduk tersayang, terkaya, terkuat, terteri, semua tak sengaja. Bukti lagi, walaupun ada perkataan cikgu bahasa ada dalam ni, muncul cikgu bahasa, cikgu Aida juga, cikgu bahasa, siapa lagi cikgu bahasa? Kan ter, memang uh, dia panggil perkataan yang boleh berubah, diletakkan imbuhan-imbuhan ni kan. Dan tertidur, terjatuh. Kalau letak pada perbuatan, jadi yang tak sengaja. Kalau letak pada sifat, yang kaya tu kan, jadi apa-apa pula. Ha. Jadi tersengah Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Jadi ustaz, apa apa nak cerita? Cerita yang sepatut apa yang kita nak cerita. Apa kata cerita? Contoh usaha. Ceritalah usaha tapi tidak memberi kesan. Usaha, cerita lah. Apa usaha? Pertama usaha untuk taat. Kena ceritalah takkanlah tak nak cerita langsung. Macam mana ni boleh bagi rumah tangga? kita kena tawakal pada Allah. Dah lepas tu buat apa? Kita tengok je lah. Hai, takkan tak ada amal pula? Ha, mestilah ada, ikutlah suruhan Allah. Dah Allah suruh taat, taat. Dah suruh Allah buat, buat. Bila kita buat apa yang Allah suruh, Allah bagilah dari sifat-sifatnya. Tapi Ustaz, ada orang tak buat apa yang Allah suruh pun dapat? Ah ha, Itu nanti lama-lama mendapat. Lama-lama nanti mendapatlah. Nah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Terlelap. Sebab tu saya tak marah. Terlelap, tertidur. Lali kalau kuliah kat masjid. Saya cakap kat jemaah-jemaah, siapa yang tertidur, saya tak marah. Sebab saya tahu semua tidak tanpa niat nak tidur tu. Macam malam ni kat tengah kuliah terlelap, ustaz. Tanpa niat. Tapi kalau datang tuan-tuan, dah tembak bantai kat tepi, bawa toto, nak tidur, masa halau balik. Balik. Itu dengan sengaja nak tidur. Ini penat ustaz, tapi nak dengar dekat kuliah ustaz ni. Tak apalah, dengar-dengar terus huyuk terus. Tak apalah. Dah penat, terlelap, tertidur, kita maafkanlah. Ha, kan? Kita maafkan. Jadi sedang jemaah yang Allah Subhanahu Wa Taala. Hmm? Hmm. Memang ter tertidur itu antaranya tak sengaja dosa tidak dikira di saat tertidur kita tidur bukan nak saja tidur. Kalau saja tidur memang sah-sah dosa tuan. Celik-celik bangun, Nabi kata kalau ikut konfik, ya, eh, hukum fiknya, di saat bangun di situlah masa dia. Tapi memang penat nak macam mana di luar jangkaan. Memang ada penat, terlelap, itu. Sebab tu tak sengaja ini, sebab tu kita buat melakukan berdosa, melakukan perbuatan itu, memang ada patah balik. Mungkin ada kadang-kadang kita buat tanpa sengaja, betul. Hmm? Semua ter. Hmm. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Hmm. Baik. Jadi senang jemaah memulakan Allah Subhanahu wa taala. Kalau orang, -orang ada exam tak, oh, ya Tuan Ilyas jenadi. ini kalau kalau orang, -orang ada exam, saya, saya separuh hilang ni <laughs> tak apalah. Exam saya serah pada kehidupan masing-masing lah. <laughs> kehidupan masing-masing akan ada exam masing-masing. Hadapilah exam itu dengan jayanya. Ha, tu dia. Allah masalli ala Muhammad wa ala alim. Baik, berbalik kepada perbahasan kita. Makna kata di sini yang pertama, wala talbisul haqq bil batil wa taktumul haqq wa antum ta'lamun. Jangan kamu campur hadukkan dalam kehidupan kamu. Ha, ini saya lebih perinci kan. Hak dan batil. Yang benar dan yang palsu. Apa yang palsu? manusia palsu yang memberi kesan kepada setiap kejadian bukan manusia. Itu Allah. Jadi bila berlaku sesuatu perkara, jangan campur aduk urusan Allah di saat terjadinya sesuatu perkara. Contoh tadi, kaya. Contoh apa lagi? Sayang, kita cerita dia. Contoh takdir buruk, Allah dah takdirkan buruk tuan-tuan Kita tak ada daya Nak berhadapan dengan takdir itu Kerana telah ditakdirkan berlaku Cuma kita kena renung muhasabah Dengan akal yang ada Apa kebatilan kita dah buat Renunglah. lah Janganlah Ini sebab kamu lah ni Haa kan ha, Menyalah ataupun berbalah Berbalah ni dia, dia, dia tak cari salah Tapi berbalah Masing-masing salah menyalah Wah, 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 balak. Dah tak nampak Allah. Sebab nampak Allah. Allah takdirkan bercerai. Jangan semudah-mudah ya. Sepatutnya kita tak ada daya untuk melangkah kepada penceraian itu. Tapi Allah takdirkan. Jangan campur aduk. Jangan masuk campur. Salahkan anak. Salahkan menantu. Salahkan orang. Salahkan ustaz. Salah. Jangan. Dah Allah takdirkan cerai. Kau terima. Sebab apa? Pasti ada sesuatu yang Allah nak sampaikan. Dan kalau kita rujuk kepada kaedah kehancuran, kaedah-kaedah ujian yang mana membawa kesan dan sakit, ada dosa. Ada dosa yang telah Allah nak kafarahkan. Terima lah. Tapi manusia campur aduk kan. Kalau bercerai dia, sebab abang curang lah saya bercerai. Kalau abang tak curang, saya tak cerai. Ya ke? Anda pasti? Anda pasti ke kalau tak curang, tak cerai? Nah, jangan main-main. Nah, talak, nikah, cerai, hidup, mati, rezeki, kuasa. Semua di kekuasaan Allah. Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Kenapa banyak kalam batil bersepah-sepah dalam kehidupan kita? Why? Why? Sebab kita tiada kaedah membahaskan. Bila ada kaedah tuan, maka saya bahaskan tadi, saya ambil balik kata-kata itu, saya letakkan pada chapter yang pertama ataupun kaedah usul yang pertama, kita filter dekat situ. Siddiq dia panggil. Saya filter. Masuk je filter. Benar Nak nak benar nak tahu benar, baca dengan nama Allah. Di diagnose balik. Buat research balik. Buat kajian balik. Allah suruh fikirkan dengan ilmu fikirlah qaraa bacalah buat bacalah ni maksudnya do the research buat uji kaji teliti buka kitab buat kaji orang dulu sebagai contoh saya kaitkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis yang ke-8 tentang hadis akhir zaman tentang penyakit umat-umat terdahulu yang ada zaman sekarang anik tak kita buat kajian an abi hurairah radhiyallahu anhu yaqulu سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول سيصيب أمتي سيصيب أمتي داء الأمم فقالوا يا رسول الله وما داء الأمم قال الأشر والبطر والتكاثر والتناجس في الدنيا والتباغض والتحاسد حتى يكون البغ رواه الحكيم Nabi kata apa? Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya, aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, umatku akan ditimpa penyakit-penyakit yang pernah menimpa umat-umat dahulu. Umatku zaman kita lah sama lah pada zaman Nabi SAW, singgalah umatku. Penyakit umat terdahulu mana sebelum baginda Nabi SAW. Apa dia? Ini, ini kata renung. Setiap yang berlaku ada tak? Kita kajilah. Jangan duk cari salah. Cari Allah. Allah bagi ilham. Allah bagi cara. Buka kitab. Tanya guru. Tanya orang yang ahli. fasalul ala zikri. Inkuntum ta'lamun. Tanya. Keluar hadis. Kemudian kita rujuk. Nabi kata, umatku akan ditimpa penyakit-penyakit yang pernah menimpa umat-umat dahulu. Sahabat bertanya, apakah penyakit-penyakit umat-umat terdahulu itu? Maka Nabi SAW menjawab, penyakit-penyakit itu ialah pertama, terlalu banyak seronok. Pertama. Ini yang mengundang-mengundang kehancuran ni. Seronok. Pertama. Seronok ni apa? Hiburan. Nak seronok. Jalan sana, jalan sini. Yang seronok-seronok. Suka-suka. Kawin ni seronok. Fikir itu, fikir ini. Fikir nak ke sana, fikir nak ke sini. Ke sana, ke sini, ke sana, ke sini. Oh, tinggal PKP awal-awal dulu. Kan? Terlalu banyak seronok. Terlalu mewah. Ha, ni, dua. Terlalu nak bermewah-mewah. Dia kalau boleh nak privilege. Nak apa? Prestige. Dia bukan mahal tuan. Mewah. Mahal beza. Kalau mahal, tu Kualiti. Kadang-kadang ha, perlukan mahal. Sebab apa? Ada benda yang berkualiti. Tapi mewah ni exagerate. Oh, bahasa Jawa ni. Dia panggil wulu dalam bahasa Arabnya Berlebih-lebihan. Satu cawan yang fungsinya untuk minum je, harga satu cawan RM5,000. Lainlah kalau cawan tu, harga RM5,000. Tapi dia punya boleh terbang. Boleh ada menu. Tint, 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 tint. Sump air kopi. Tekan air peranggu. Tekan. Berbaloi lah tuan bayar RM5,000. Sebab apa ni? Apa harga cawan RM5,000? Cawan air buat sendiri. Oh dahsyat. Belilah. Tak ada masalah. Sebab apa? Functionable. Manfaat. Ini tak ada manfaat. Perhiasan je. Nak mewah lebih. Berlebih-lebih. Tudung. Harga berapa? RM70,000. Pakai satu je. Sehari je. Pakai besok tudung semalam. Lelah tudung puluh ribu. Eh Ustaz, Ustaz, puluh ribu bukan satu function. Jadi apa? Boleh jadi kenopi. Eh? Boleh jadi payung. lantang lantak kau lah. Ha, tudung tu macam-macam boleh function tu. Ha, terpulang lah ribu. Kan? Kan? Boleh kembang Ustaz. Kadang-kadang dia boleh jadi kelawar. Ha, ikut lah. Pandai-pandai lah. kalau dah bayar harga puluh ribu tu, fikirlah. Dah macam harga kereta tu kan? Pastikanlah function macam kereta. Ini pension 70 ribu macam tudung. Tudung je 70 ribu. Walhal ada tudungnya harga 70 ringgit. Ha, dia, dia fikirlah. ini ha, penyakit-penyakit yang mengundang nanti. Nampak? Ha. Kalaulah tudung tu custom made, dia boleh ha, macam macam lah boleh jadi parasut ke kan ha, kita macam idea datang lah ni ha, dia boleh jadi uh, apa kalau datang benda jatuh atas dia boleh jadi dia absorber ke kan. Ha, macam macam lah. Fikirlah. Biar berbaloi dengan harga RM70,000. Ha, tudung boleh jadi kain kapan Ha, boleh. Senang siap-siap ni. Bukan tudung ni boleh jadi kain kapan. Habis cerita. Ha. Ha. Air ha. Air kowe. Ha. Air kowe bagus lah. bagus tak kisah function. Macam-macam ha. boleh. Ha, itu dia panggil Bermanfaat Ni terlalu Mewah Yang ketiga Menghimpunkan harta sebanyak mungkin Nampak Tahu-tahu dia nak banyak harta Tahu-tahu nak banyak harta Untuk apa? Tak tahu Untuk apa? Mati senang Hai? Untuk mati senang Siapa yang senang? Yang hidup Yang kau yang mati Tak tahu lagi senang ke tidak Dah Nak kumpul harta untuk yang hidup Yang kau yang mati ni senang ke tidak? Tak tahu lagi Nampak tak? apa pasal pasal kumpul harta untuk orang hidup kita susah kat dalam cerdik kata cerdik gagak ha tu ayat dia menghimpun harta sebanyak mungkin yang ketiga yang keempat tipu menipu dalam merebut harta benda dunia nampak berlaku tak hari-hari hmm. makap atas angin bawah angin tepi angin oh, macam macam lah tuan-tuan nak dapat harta dunia tipu menipu ini ah, ni campur aduk dalam kehidupan yang berlaku daripada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ni. Ah, yang kelima saling memarahi. Marah-marah. Kerja nak marah Saling memarahi. Silap sikit apa dia? Kau tahu aku siapa? Amboi, marah saja. Saling memarahi. Hmm. Ya tuan raja saya, ha ag ha, ha, tu ibu gamaknya boleh jadi kemah kan, beg tu. Ha, nah, 600000 Atau ataupun jadi, boleh jadi rumah, handbag. Harga dah macam rumah tu kan. So kita expect 100 ribu mesti macam rumah. Dia mungkin macam beg Doraemon kan. Agak-agak bawa-bawa, pop, apa pun emergency, dia duduk dalam beg tu. Ini bawa beg, lain sekali, tah, apa-apalah. Dah maaf lah cakap siapa yang dah beli tu kan. Mohon terasa lah. Kita tak heran pun nak beli mahal-mahal ni. Tak, tak terliur pun. Lagi kita orang desain ni. Alhamdulillah Allah takdirkan saya tuan, tuan untuk belajar desain. Alhamdulillah. Dan kita bercakap ada nulis. Bukan bercakap sebab kita nak condemn dunia ke. Tidak. Walaupun dunia tu memang asal yang dilaknat. Dan kita boleh cakap dari sudut teknikal. Saya boleh present. Why? Apa function ni benda-benda ni kita boleh describe. Kalau nak bahas dari sudut desain. Jom kita bahas dari sudut desain. Tak masalah. Kita boleh describe benda-benda macam tu. Baik, saling memarahi. Yang keenam, hasut menghasut sehingga jadi zalim menzalimi. Ambak, Hasut menghasut sehingga jadi zalim menzalimi. Amin. Hmm. Jadi, sila jemaah yang mulakan Allah SWT. Hmm. Jadi, maknanya, kalau kita lihat, Alhamdulillah, Cikgu Haidah tak terasa nak beli barang mahal. Uh, barang mahal okey beza cikgu eh barang mahal dengan barang mewah dua benda beza barang mahal kadang-kadang dia perlu contoh macam live kita malam ni ni prop mahal tuan-tuan bukannya tak mewah tapi mahal dia kalau mewah dia kalau mewah ni benda biasa tapi berlebihan macam pen function dia tulis je tapi dia buat daripada permata yang datang daripada perut bumi dan dibertahtakan batu nisan. Ha, contoh. Oi, mahal sangat ni. Kerana dia membawa kepada alam barzah. Amin. Ha, dan dia tulis pen dia. Tapi dia punya cerita, Allahuakbar Ha. Oh, ni hari-hari Syekh Ban Balilah Imam kita, Imam Mekah. Haram. Ha, ni live ni, belakang ni. Ha. Waktu dah maghrib. Oh, yelah, sana dah maghrib. Maghrib, ha, yelah. Maghrib. Hmm. Allah 17.50 Sedap Syekh Balilah panggil Baca Hasut menghasut Sehingga jadi zalimah okay. Baik. Jadi mahal mewah dua benda beza Kadang-kadang kita mahal Tapi keperluan ada Maksudnya function Pergi pada manfaat Bukan perhiasan Dia memang guna betul Kena beli ha, benda ni mahal tapi kena beli sebab contoh nak live mahal ni tapi function tidak, function beli. Ha, tak boleh apakah tak boleh ustaz mahal, -mahal ni kita dalam Islam kena tawaduk. Siapa kata kamu ni yang mana mandai? Kang ah. <laughs> Habislah. Habillah sebab tu Islam ni kadang-kadang dia pandang ni sebelah mata. Ha, yang ma mahal, mahal bubuh kat dunia. Yang agama Semua yang dah second class, low class dah tak pakai baru bagi kat agama. Salah. Mahal itu pada tempatnya diharuskan. Yang tidak boleh mewah beza. Mewah ni hulu ah eh, wulu mewah berlebih-lebihan benda boleh buat simple dia berlebih-lebihan ha, baju dia tapi berlebih-lebihan harganya Itu ha, tak boleh dah ya? baik sinilah jemah mulia kepada Allah Taala maknanya kalau kita rujuk tadi perbahasan kita jangan kita campur adukkan penyakit ni yang ni ada enam ni kaitkan dengan penyakit yang pertama Jangan kita letakkan terlalu banyak seronok dalam kehidupan. Itu batil. Kita ambil hadis Nabi. Kita hidup nak seronok. Sedangkan kehidupan bukan keseronokan. Kehidupan itu penuh dengan tanggungjawab. Tanggungjawab ni seronok ke? Tanggungjawab tak seronok. Wallahi. Tanggungjawab itu membebankan. Tetapi ketika dia melakukan kerana suruhan Allah. Allah bagi kebahagiaan. Beza, seronok dengan bahagia Dua benda berbeza Seronok pada benda Bahagia pada jiwa Seronok itu dia nak bebas je Dia tak nak bertanggungjawab uh, Logik ke kena ada lelaki? <tuh> Statement <tuh> Logik ke? Apa logik dia saya kena ada suami? Kalau semua benda boleh buat sendiri? Ayat Memanglah seronok engkau je lah Kan tak perlu nak jaga lelaki... Kau seronok kan? Orang yang ada suami ni kan... Terikatlah... Saya dah merasa lah jadi suami... Macam duduk dalam penjara tau... Lebih baik, baik tak payah jadi... Tak ada suami... Saya bebas boleh ke mana... Uh, kulu ke kilik... Boleh jadi public property... Tak ada masalah... Kadang-kadang kesian... Awak dah duduk dalam tempat yang mahal... Eksklusif... Tiba-tiba... Boom! Keluar... Hmm, tak apalah... Terpulang... Agaknya jadi tontonan umum. Sesuai ditonton oleh semua lapisan masyarakat. Apa logiknya? Memang tak logik lah. Kalau fikir logik, memang tak logik. Semua keluar nak tanya, nak makan, tanya, nak keluar, tanya, nak pergi sana, tanya. Apa guna ada lelaki kalau semua nak kena tanya? Kita ni kan? Ha, mula. Memang tak seronok. Sebelum kahwin dia, latar puluh hari pertama kahwin dia. Tersipu-sipu, tersipu-sipu. Lepas kahwin, tengok je lagi. Ada yang kena siku je lagi. Ha, tak kena gaya, kena siku tu kan. Ha, sebab apa? Dah main tanggungjawab. Mula nak ungkit sana, ungkit sini. Awak tak bagi tu, tak bagi ni. Memang tak seronok. Tetapi, di situ ada kebahagiaan. Kita bukan mengejar keseronokan. Sebab tu kahwin, jangan kejar keseronokan. Tapi kejarlah kebahagiaan. Kebahagiaan duduk pada ketaatan. Keseronokan duduk pada perasaan dan kebenaran. Pergilah. Sebab tu siapa yang kahwin sekadar nak keseronokan, just nak pasangan supaya dilihat sebagai pasangan yang oh, dia menjadi tumpuan. Kita tengok sampai bila nak bertahan. We'll see. Cih, aja deh. We'll see. Kita tengok until when? Until bila kita tengok jelah. Tapi kalau siapa yang kahwin benar-benar nak mencari ke kebahagiaan dengan melaksanakan tuntutan dan segala arahan Allah InsyaAllah Walaupun tak seronok Mana seronok Perempuan Dulu dia boleh terbang Sana sini Sana sini Lepas dia suami pening dia nak keluar Ada orang kata Eh you ni kan tak modern betul lah Macam jadi katak dalam tempurung tu Kenapa you jadi solehah sangat ni Haa Nampak tercabar perempuan yalah, bolehlah, ni Yelah tak boleh lah ni Tak relevan ni Tak relevan ni Memang tak seronok tetapi ingat di saat anda menghilangkan keseronokan itu semata-mata nak menegakkan ketaatan Allah akan gantikan kebahagiaan yang lebih mahal daripada nilai keseronokan. Bahagia tanpa benda tuan Seronok perlu ke sana ke sini, perlu benda. Bahagia duduk saja, bahagia duduk Sebab apa? Ada pahala. Seronok belum tentu ada pahala. Pergi kelab malam, pergi jalan sana, pergi shopping sana, pergi beli sana, pergi sana-sana sini. Memang tapi nampaklah, tertariklah sebab seronok. Eh. Seronok ni benda nampak. Bahagia tak nampak tuan-tuan. Sebab tu orang boleh senyum tergelak-tergelak tu seronok. Bahagia, perlu, ber... bahagia tak payah senyum. Nak tahu bahagia tak payah senyum, relax, diam. Pergi hospital bahagia. Cuma tengok. Itu ha, betul-betul bahagia tu tapi jangan sampailah jadi macam tu untuk baru nak bahagia. Ha, bahagialah tanpa ada gangguan. Maksud, dia pergi bahagia tanpa perlu ada benda lah. Ha, kan? ha. Yang seterusnya, jangan campur aduk terlalu mewah masuk dalam. Terlalu mewah. Memang kita dari awal kita tak nak. Tuan. Dari awal kita tak nak mewah-mewah. Tapi kebatilan akan masuk. Bila kuasa menguasai diri. Bila kita campur aduk Kita mula sebab tu Peringkat awal Memang kita takkan terfikir nak pakai mewah Tapi bila dah ada Itu yang dinama al fulus duit Bila sudah ada Nama itu kuasa Tiba-tiba dia lupa apa yang sepatutnya Dia buat lalu yang mewah Masuk dalam diri dia Habis ya? Kita ada duit bukan tak mampu Slow je Wak. Aku tak ambil duit kau lah Slow je Wak, kan ini kemampuan. Uh, Ustaz nak berapa duit? Cakap. Eh kita pula dia tanya ni. Nah, kalau Ustaz perlukan duit. Ustaz bagi tahu saya. Jadi Ustaz tak perlu nak nasihat saya. Saya dapat atas titik perlu saya. Dulu. Dia susah. Dia boleh bersusah-susah. Tapi ketika senang datang. Dia tak boleh bersusah-susah. Tapi dia nak bermewah-mewah. Ha, ini yang bahaya. Itu batal lah tu. Sebab apa? Berbalik kata kata dasar kata kunci kita yang utama tadi di saat bercampur aduk kuasa manusia. Tuan-tuan ingat semua yang kita bahaskan penyakit umat dahulu ni apabila kuasa manusia ni mengambil kuasa Allah bercampur aduk. Maka seronok, nak seronok. Bila manusia ada daya dia boleh buat apa saja kan? Betul tak tuan? Semalam kita bincang ada daya. Ah ha, eh ada daya. Ada daya. Ha. Dia boleh buat apa saja. Dia boleh buat apa saja. Sebab dia dah ada kuasa. Sebab tu di saat anda berdaya, hilangkan daya itu. Hilangkan daya itu. Tuan. Nampak? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Khair. Yang ketiga, jangan bawa kebatilan menghimpun harta dalam hidup kita. Ini kalam batil. Himpun harta. Banyak kalam batil timbul. salli ala, okay. ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Okey. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. saya ulang balik tadi. Suami berarti jangan bawa yang ketiga, saya cerita yang tadi terputus tadi, menghimpungkan harta di dalam kehidupan kita. ini kalam batin. Kita tak nampak. Kita tak nampak. Kak, kak mana kalam batin tu masuk bila kita ada daya untuk mengumpulkan harta. Jadi secara tidak langsung kita akan buat begini, statement dia begini. Manusia ni bila dia lupa Allah, dia nampak diri berkuasa, dia akan nampak keperluan diri dia saja. Maka si suami akan buat gini. Dalam statement yang saya tulis panjang lebar, tapi saya ringkahkan, saya tulis begini. Suami berhempas pulas memastikan keluarganya berharta daripada berpahala. Suami berhempas pulas memastikan isterinya ada harta daripada ada pahala. Ibu ayah berempah pulas memastikan anak-anaknya berharta daripada berpahala. Mengumpul pahala bukan menjadi agenda keluarga. Mengumpul harta itulah yang di nanti nantikannya. Ha, di nantikannya anak di barat ataupun di nanti nantikan. Tidak menjadi satu keresawan... kalau anaknya tidak berpahala. Malah kita anggap pahala itu satu perkara yang ya masing-masing lah. Kita tak boleh paksa lah orang Anak-anak ni masing-masing kita ada paksa. Jadi dia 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 dia, dia, dia ah, mula lah cakap. Ah, dia begini, kita kena belapang dadah lah. Kita isteri kita ni kita kena belapang dadah. Bukan apa, dia pahala dosa tak boleh paksa. Tapi kawan tu bila tak ada duit, boleh tak paksa kerja? Boleh pula kita suruh dia, awak tolong abang. Awak kena ada harta. Susah kalau abang susah, apa-apa kamu ada backup. Boleh pula datang arahan. Yang sisi pula tengenja-genja pula nak taat pada arahan. Baik bang, saya terima, saya sahut arahan abang untuk berharta itu. Sahut pula. Ha, tak ada pula bang, tak boleh paksa bang. Berharta ni jangan paksa bang, tak boleh untuk ada tu. Ha, pandai pula guna statement, saya terpaksa kerja ustaz. Gunakanlah terpaksa berpahala. Guna saya terpaksa jadi baiklah ustaz. Sebenarnya saya tak nak jadi baik. Ah, ha, guna kalau statement tak berani pula. Kalau saya terpaksa lah Ustaz jadi ha, habis. Ha? Jadi maknanya, mana misi? Kita nak suruh anak kita bila dia tak ada kerja, boleh kita. Kau kerja, kena ada duit. Nyusahkan aku, boleh pula. Tapi kalau tak ada pahala dia buat dosa, tak apalah. Payah nak cakap lah Ustaz. Ha, tapi kalau budak tu tak ada duit, reti pula nak cakap. Suruh pula dia meniaga, suruh pula dia buat. Reti pula nak marah, reti pula nanti kamu mak tak ada, kamu nak hidup macam mana. Reti pula nak marah. Tapi bila tak ada bahana, pandai-pandailah kamu. Kamu dah besar panjang, kau tak boleh fikir. Yang susah kamu, cik, pandai pula bercakap. Tapi kalau buat harta, uh, uh, tak ingat lain lah. Tak ingat lain lah. Ha, ini jadi masalahnya. Jadi sebenarnya mahu mereka Allah Taala. Jadi kalau kita lihat, eh, jadi kalau kita lihat, isunya sekarang tuan-tuan meletakkan pahala. Dia ni begini, saya faham ada yang berusaha nak jadi rumah. Ada yang dah ter terperangkap tak boleh jadi suruh rumah. Isunya kumpul pahala. Yang dah tiada peluang untuk isi rumah, sepenuh masa, anda kena jadi isteri sepenuh masa. Yang ni berkhidmat dengan suami dalam semua perkara. Kalau anda ada kelebihan harta, khidmat dengan harta lah. Yang tiada harta, tak usahlah rasa terpinggir pula. Saya tiada harta, Ustaz. Apa yang saya mampu. Tak payah nak bersinatron kat sini, tak payah. Masing-masing ada jalan nak cari pahala. Yang berhata tak payah nak pula. Saya dah beri segala-galanya pada abang. Tak payahlah pula. Semua pahala masing-masing. Sekarang ni fokus kumpul pahala. Kumpul pahala. Bang, saya nak berhenti dah lama bekerja. Tapi sejak-sejak dengar kuliah Ustaz Farid ni, saya mula sedar diri saya. Jadi beginilah bang, saya letak nama abang lah. Hah? Kamu biar benar je mah. Dia tak nama abang lah bang. Tak apalah bang. Sebab saya dipahamkan sedekah untuk isteri ini bekerja untuk sedekah. Jadi sedekah terbaik itu pada suami, saya sedekah pada abang. Lah. Kalau bagi ke anak-anak pun tentu dia pandai. Jadi abang pandai-pandai lah bang. Abang ambil duit ni bang pakai lah. Tak apa bang kalau abang nak kahwin lagi pun tak apa. Saya izinkan. Senang cakap awal-awal. Ini bagi kat suami. Ish. Hidak dia. Bagi kat anak-anak macam ya ya anak-anak tu buat untuk jadi baik. Kadang ni tu masalahnya. Masalahnya itulah, masalahnya hak dan batil bercampur aduk. Ah mengumpul harta untuk dirinya, bukan untuk pahala. Jadi kenapa perempuan? Jadi kan macam saya pernah tulis sebelum ni, isu perempuan kena ada duit ataupun isu suami tak ada duit. Jadi kan isu bukannya patutnya tak ada isu. Nak ada duit ada ke lah. It's okay. Tak ada masalah. Masalahnya mesti terikat dengan isu Jadi masalahlah. tu. Jadi masalah lah. Sepatutnya nak kena ada. Sebab apa? Nak tolong abang. Bayar tu bang. Abang susah tu abang. Tak apa bang. Tak apa bang. Saya tak ada rasa apa-apa bang. Tak apa. Tak apa. Tapi jangan pula. Abang siap bang. Eh? Abang buat perangai. Eh? Abang siap bang. Ha, itu kalau macam tu tuan-tuan. Ha, setiap dekat Allah. Setiap-setiap semua. Kalau ada niat macam tu, habislah. Penat-penatlah anda bekerja. Penat-penat sajalah anda ada duit. Sebab semua bukan pada niat. Anda buat kerana suami tak buat perangai. Ha, itulah tu keikhlasan. Allah nak uji. Kadang-kadang Allah nak uji tuan, tuan Allah nak uji. Anda baik, anda sedekah sebab apa? Sebab Allah atau sebab? Sebab dia baik. Sebab dapat sesuatu. Ini yang paling payah nak buat. Ini hak dan batir bercampur aduk dalam kehidupan ni. Ah ha, eh Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ha. Jadi ini yang berlaku. Okey, baik. Jadi jangan ada misi menghimpun harta. Jangan. Habis ustaz yang simpan kerana apa? Bukan himpun eh. Simpan ada tujuannya, bukan himpun tanpa ada apa-apa. Hati-hati, ini pun kena bahas panjang juga bab himpun dan simpan ni. Itu nanti tajuk lainlah kita sentuh. Sebab di sini menghimpun harta. Al-Hakumu Takasur itu tujuan himpun. Bila kita tak ada tujuan, kita jadi himpun. Ingat. Sebab tu saya tekankan tujuan. Tujuan. Semua kena ada tujuan. Simpan untuk apa. Ada certain amount, ada target. It's okay. Tapi kalau sekadar simpun, certain amount, kemudian tak tahu guna apa lagi, itu himpun. Tapi kalau certain amount exactly jelas berapa amount nak pakai, it's okay. Silakan lah. Itu dia pengurusan. Hmm. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alim Muhammad. Khair. Jadi saya memang Allah Ta'ala. Ha. Malam ni saya tak buat gambar aja eh. Saya nak bagi... Saya nak minimize tu gambar Kaabah sekejap. Haa. Sebab waktu-waktu ni lah, waktu, -waktu ni ini perempuan, 15 lah. 15, 16, 17, 18, 19. Ha, saya berada di Mekah tu ni ha, lah. di ha, Madinah lah. Renung balik tu. Allah. Ha. Ni tengah live dah tu. Hai. Seronok senang, tu kan. Seronoknya tu bersamanya bahagia. Dia, dia ada dua tu, combine sekali. Yang bahagia ada seronok. Yang seronok, belum tentu ada bahagia. Keseronokan, belum tentu ada kebahagiaan. Kebahagiaan pasti ada keseronokan. Ya. Eh? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Khair. Tipu menipu dalam merebut harta benda dunia. Ha ni tipu menipu ni tuan-tuan tu pun kalam batil juga ni. Biasanya kita akan gunakan dalam perniagaan. Biasanya kita akan gunakan dalam usaha kita. Dalam pekerjaan. Apa maksud tipu-nipu ni? Benda yang tak sepatutnya klaim, kita klaim. Sebab ada daya kan? Nak dapat untung lebih. Benda yang tak sepatutnya ceritakan, kita mainkan perasaan. Tipu lah tu. Benda tak seperti apa yang digambarkan pun. Tapi kita punya cerita tuan-tuan mengamburi. Mempengaruhi. Naluri manusia sehingga dia membeli contoh. Tapi sikit dapat dia tak seperti apa yang disampaikan. Hati-hati, cukup banyak berlaku. Tipu menipu dalam mendapat harta benda dunia ni. Suami terpaksa tipu isteri. Isteri terpaksa tipu suami. Tipu lah kata nak tolong. Suami bagilah kerja. Tapi di saat susah, ngungkit. Tipu. Nak kerja kerana apa? Kerana Allah. Tipu. Bukan kena Allah sebab takut hilang duit, takut tak ada duit, bukan kena Allah. Oh kena kena Allah kalau dia bekerja mesti dia jaga semua suruhan Allah. Aurat jaga, waktu solat jaga. Semua jaga kalau kerana Allah kan. Tapi tengok makin kerja, ai. Tak jaga pun. Ha, meniaga kerana apa? Kerana Allah. Tapi di saat Allah kata hinakan dunia, tak terhina pula, takut pula. Rasa macam nak terhutang budi pula dengan dunia. Takkan nak hina ustaz? Ya ke ustaz? Kau ustaz ajaran sesat ni. Kita pula dia kata sesat ni. Saya kata memang dunia tu hina. Oh masalah dah. Sebab-sebab dia dah ubah hidup kita ke? Daripada dulu pakai sipa Jepun sekarang dah boleh pakai croc, uh, krok. Ha, krok. ha daripada dulu pakai jam biasa dah pakai jam jisok. Uh, dah uh, mula dah mamal. Dah mula rasa Terutam uh, terhutang budi dengan dunia. Sehingga tidak boleh memberi makna sebenar dunia walaupun kita sedang ada dunia. Ini nak menipu. Kita terpaksa menipu. Walaupun dunia tak memberi apa-apa makna pada kita, kita tipu. Ini berlaku tuan-tuan. Sebab tu nak pegang dunia, pegang. Jangan ubah makna dunia. Pegang dunia. Kalau dunia tu hina, cakap hina. Jangan dah pegang. Daripada hina, eh mulialah. Eh tak boleh duit ni sebab tu tuan-tuan tak ada lagi orang buang duit tuan. Tak ada lagi orang buang isteri ada. Orang buang suami ada. Orang buang mak ada. Orang buang anak ada. Setakat ni yang bergaduh pasti dibuang. Kalau bergaduh dengan suami, buang suami. Bergaduh dengan isteri, buang dengan isteri. Kalau bergaduh dengan duit, berani buang duit. Bergaduh kan duit. Kejap dapat, kejap terdapat, kejap dapat, kejap terdapat. Bergaduh kan? Sekali dapat, kau tak guna. Buang tengok. Ada berani? Tak berani. Biar aku tak ada apa. Yang penting jangan tak ada duit. <guluh> tu ayat dia, mentera dia. Biar aku tak ada apa-apa. Biar semua orang tinggalkan aku. Yang penting aku ada duit untuk bangkit. Katanya. Jahannam hidup macam Tuan. Dan memang, orang pun mengiyakan Dulu tak ada duit, tentu orang tak pandang. Dah ada duit, yang buruk jadi handsome. Katanya. Ini semua ayat-ayat. Allah Akbar. Biar apa? Biar buruk tak insam. ayat batil tapi kaya. Apa ayat-ayat batil pakai? Ya Rabbi. Nyerap saya. Saya punya nyerap lah dengar. Sebab kita buat kajian kan benda-benda macam ni. Saya boleh cakap kat sini lah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ala Muhammad. Dan terakhir. Eh belum lagi. Dua lagi. Saling memarahi. Ha, ni jangan bawa tuan-tuan. Jangan bawa dalam kehidupan ini saling memarahi, senang memarahi. Asal sikit marah. Benda yang tak sepatut marah, marah. Apa dia hal-hal urusan dunia. Cepat nak marah hal-hal urusan dunia. Tapi hal-hal urusan akhirat, lambat dia nak marah. Macam tadilah berarta. Kalau lambat dapat duit, lambat harta, marah gitu. Nampak kesan dia. Tapi lambat dia nak buat pahala, tak nampak kesan. Lambat-lambatkan solat tentu. Biasa dia, tak apalah. Kita tak boleh paksa. Sampai masa lah Ustaz, dia, dia solatlah solat sendiri Ustaz. Tak ada sampai masa je. Sampaikan apa yang ada pada dia. Kalau ada getah pahit, getah pahit lah sampai dia. Kelepap kena sekali. Ha, baru dia bangkit kau. Kau nak apa ni? Nak getah pahit ke kau pilih? Dulu yang kecil boleh lah. <coughs> Letak di bih pukul ni. Ni dah besar panjang kau lambat memang kau libah kau. Ada ulama' eh. Ini boleh libah sikit ni. Kau mati dekat masuk kubur tujuh ke dalam, tujuh kaki bumi tujuh puh bumi ke dalam kau nak kena yang mana? kau nak kena sekarang ke kau nak kena nanti? oh nanti, uh, okay, okay, okay. kau tak nak kena kau buat ayat macam tu, terpaksa terpaksa ni kau tidak nanti sekarang tak nampak ketegasan kat mana, marah benda yang patut buat dosa isteri deraka jangan pula ni, ah, ini masalah kan isteri deraka kita belah-belah sanggung sanjung dia kita buat baik buat baik tapi mana kejahatan jangan tunduk kita buat baik kita buat baik layak baik tapi mana yang dia ni kita jangan akur dengan kejahatan dia kita tegaslah marah benda yang pasti kena marah-marah itu kaedah dia tuan eh Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad dan yang terakhir Hasut menghasut sehingga jadi zalim menzalimi oh ini bab yang yang, yang yang batilnya ni banyak berlaku dekat nombor enam ni tuan-tuan. Hasut menghasut ni. Allah Akbar. Sepatutnya suami nak jalankan tanggungjawab. Tapi kerana ada hasutan. Kau tak payah dah layan bini kau tu. Apa dia apa dia bagikan kau. Sehingga melepaskan tanggungjawab nak berbaik dengan isteri. Si isteri ni masih berkelai isteri. Buat apa kau nak tak sangat dengan suami kau tu. Apa kau dapat. Sampai ke hari ni kau dapat apa jemaah. Jemaah pun terpinga-pinga lah dia. Betul juga tu. Kau biarkan dia. Kau biarkan dia merasa. Ha, biar dia rasakan. Hasut. Kawan menghasut kawan. Kawan nak buat baik. Dia hasutnya. Kau nak jadi baik sangat. Kenapa? Jangan baik sangat. Asal nak baik dia jangan sangat. Asal baik dia sangat membubur masuk. Habis tu. Nak jadi baik sangat. Buruk sangat. Macam saya cerita sebelum ni. Nabi kata dah. Kalau baik, baik. Kalau buruk, buruk. Pilih. Allahu Akbar. Nah, ha? ini sedang Allah Ta'ala. Jelas? Itu perbahasan kita pada malam ni. Jadi batu api. Itulah Puan Batu api. Alang-alang batu api. Jadilah batu neraka. Batu api neraka. Alang-alang. Batu api neraka. Kalau jumpa orang macam tu. Hui, cepat betul kau jadi batu api neraka. Tambah sikit belakang. Jangan batu api je. Batu api neraka. Senang. Nak tahu batu api neraka apa? Suka buat orang bergaduh. Ah, ha, tu dia. Dia simbah minyak, orang tengah panas, dia bubuh minyak, lagi marah. Ha, tu batu api neraka. Hmm, batu nisan tak lut. Sebab batu nisan tu, dia tanam, mungkin dia batu nisan masuk syurga kan. Ha, kita bagi tu batu api neraka. Habis cerita. Ha, eh? Jumpa orang macam tu, ataupun kita sendiri, janganlah jadi batu api neraka. Itu saja. Khair, jadi sidangnya memuliakan Allah Subhanahu wa taala. Baik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Khair, sekir juga setakat tu dulu. Alhamdulillah perbahasan kita masya-Allah terlebih masa sejam lebih. Tuan-tuan terima kasih yang terus setia menunggu sampai habis. Sejam 30 minit kabur juga kan ada kemarin kan kelas online ni yang saya skip ada keadaan yang tidak dapat dielakkan. Jadi saya cuba coverlah malam ni sikit. Tambah ambil masa anda pula. Kan? Moga-moga Allah Ta'ala sajalah yang uh, mampu menggantikan semua kesusahan anda untuk terus di koma ni dengan apa? Dengan syurga Allah SWT. Itu saja kita nak. Kita bukan nak... Uh, ya, kita tak layak dapat syurga. Tapi itulah yang kita harapkan daripada Allah Ta'ala Dan yang paling penting, kenapa nak syurga? Kerana Allah suruh. Yang kedua, nak jumpa Allah di dalam syurga. Itu nikmat paling tinggi, tuan-tuan. Eh? Bertemu dengan Allah SWT. ...di dalam syur, syurga. Baik. Jadi, saya nak jemputkan Allah SWT... ...saya kira cukup setakat itu dulu... ...perbahasan kita pada malam ini. Mohon ampun, mohon maaf... ...di atas segala kekurangan... ...terkasa kata, kurang bicara. Dan perbahasan ini panjang lagi tajuk ini. Saya cuba malam ini, saya cuba fokuskan... bagaimana kehidupan ini antara penyakit umat ini... ...dan kaedah bercampur aduk arah-arab. Tuan-tuan, tercapailah maksud... ...supaya saya lihat... ...benda ini saya perlu perincikan. Moga-moga yang menonton ini boleh menjadi penyebab kepada tersebarnya untuk mengekang jangkitan-jangkitan ha, ataupun menge kita nak putuskan rantaian-rantaian kekeliruan ni ha, saya mohon kepada semuanya yang menonton saya mohon kepada Allah Taala pilih... antara yang menonton malam ini penyebab kepada memutuskan rantaian-rantaian kebatilan potong-potong-potong-potong tuan-tuan kita tak nak dia jadi berpanjang-panjangan akhirnya uhara hidup kita ini akhirnya tiada nampak kebenaran. Dan ini akhir zaman punya cerita tuan-tuan. Inilah perbahasan insyaAllah. Khair, saya kira cukup setakat itu dulu. Mohon ampun, mohon maaf lagi sekali. Moga-moga Allah Ta'ala sempurnakan perbahasan kita pada malam ini insyaAllah. Jadi, <coughs> kita temu lagi pada esok malam insyaAllah dalam kuliah kita. Moga Allah terus itu kembangkan kita untuk uh, mengkaji perbahasan ini sehinggalah uh, mendapat kefahaman yang sempurna. Lalu kita mampu menterjemahkan pula dalam kehidupan kita dengan sempurna insyaAllah. Aku lu khali aku lu wa astaghfirullah azim li walakum. Wa bil tawfiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan surat al Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Bismillahirrahmanirrahim wal asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw sabr. Wallahu a'lam bisawab. sawab. Takbir. Allahu akbar.